最爱的作业最好的我让你我干掉了第一个你就下来是来一拿万不打马匹又来了cari ayi kan ni nak tak lah dah lah kau leh ado ayi ayi si kau awi bana awak ah dah eh ado ayi ke lai nek masuk lah nek ayi putih nek ayi dah ayi putih ke cik nek ayi putih banyak di rumah nak manis manis dan kondong kau baik ah kau nak manis manis nek nak yuk ke Cik ini baiknya lama-lama anak-anak makanan minuman nak kok domi si goreng. Simpang ojek mah ke cik anggak? Ya jauh cik ini ya. Eh simpang ojek ke ciknya? Simpang ojek mah boleh ke ya? Ya aduh nak manis nak lama sih nak. Eh banyak nak. Dia dah pek mana madu kau ni nak. Ada orang kata lah. Pek mantang ni lah. Sebanyak itu akan tu dah lo dapat mantang leh sebanda akhirnya. Ya lo depan is orang leh. Mantang sekarang iku awak. Ini nak. Nek, nek. Oh, kama? Oh betul nak kawak. Oh dia nak kapo. Kama tu simpang-simpang ojek tu nama ni mana? Gak kadang dan kecil dan tu di mana simpang ojek nak kini dan kini. Nak kini nenek. Yo. Lah muah dah mantan. Antung. Tak muah seorang kini nenek. Tidak. Oh, ada simpang ojek lah tak jauh. Tidak, tidak, tidak. Yo lah yo panah ko. Baik. Alah. Deh yo panah hari ya. Yo rasa kalama sado kini. Alah nak dibawa nenek. Ah di mana tampak ko? Alah nak dibawa lah. Kau dah kek lah nyaga. Alah nak dibawa nenek. Ah tu merek mah. Ayo rancak si ko ramai ya. Itu merek dah. Yo. Yo, ramai. Wah, masuk kita. Lala, yo lah, tapi agak ada kuat. Parah. Mana kerjai mah? Kau kerjai mah? Ayang si kulo lay. Adi ni nak gak rancak, balam pu lampu ah. Lah kena kuat kena. Yo lah kena. Pek kacau pun kerjai mah. Yo lama rasa. Dia nak tak pulang kau bercikuk tu kah? Itu saya roh banah. Tuan Salman. Kak Au, Nek. Nek. Nek cikuk kau kat lalu. Nek cikuk ya, Nek. Nek. Iyo. Nek, Nek. Pak, tak lama kau, Pak. Aduh, lelah saja. Eh, dah lama sejak kafe kau berdiri, Nek. Apa ada yang cikuk, Nek? 6 tahun yang cikuk. Nek, dah lama juga kafe cikuk, Nek. Nek, aku lewat, Nek. Besar, Nek. Aku nak besar, Kak. Cikuk, Nek. Anggur, Kak. Di sikon ni. Ah, sana ni. Ah, balik kau pun wah. Ah. Ah, punya. Dak jalan dekat di pasar dak wah ada kau kecek tu dak kau orang punya kau. Tanya cik nak apa kau? Nak apa lama tu ah? Nak beli lama. Minuman ah, minuman iko yang paling lama. Ah, kuah mangga kuah. Ayo kau pesan cik. Ah, prince mangga, ayo lama ngek. Yo pesan cik. Makanan minuman paling lama itu ngek. Mangga, lup-lup, sel-sel. Ah, kalau makanan ni kuno favorit aku wah. Pun ada pada enggak? Eh, pada-pada sik bayo lah mak. Ayam saus, cumi saus, bilang mama. Kau nak bilang favorit. Ini kau gambar so nak manjilik dengan ha. Ambil lah yo dan yo nak yo kau ngan. Yo kau ngan lah. Tunggu nenek, dia nak ambil sebentar nenek. Ayo, sebentar nenek. Deh. Ha. Tak tinggal.
นักงานเล็กๆนะพอได้ละพอได้ทุกพวกเลยอ่ะบ้าก็เลยเออลูกพูดเนี่ยไปสนานที่นักเสียก็แน่ตั้งตื่นอยู่ๆเล่นเนาะเอ้ยในอีเซ็ตอ่ะเอ้ยในอีเซ็ตลูกก็ตันตันนะรันดาเต้แน่เลยจะตั้งดาวว่าอยู่แน่แต่นามันตันดาเต้ตาลาไม่สนานแน่แน่ชาเป๋แล้วก็จุกนี้เละมากไอ้ก็อยู่ดาเซ่ดูนำมาแล้วดิฉันเนี่ยไม่สนานด้วยอารมณ์ชาเป๋ปัญญาหน้าหนารู้สอกันก็ชิมพร้อมนะไอ้ดาเซ่ยกไปเจ๊ก้าวดอกเดินมาได้เลยเดินมาได้ทางกลางได้ไงฮะคือพนามะโซ่สัตว์ดวงไงก็ไม่เห็นแน่ก็แน่พักแค่ชิ้นดังแค่ฮะเฮ้ยบาดดังชิ้นดังแล้วเดี๋ยวมาเห็นแล้วว่าคนไหนจุดเด่นบาดดอกอ่ะไอ้ไอ้บาดหัววะนะฮะนะเดี๋ยวมากันเสียเดี๋ยวเสียดูยกไปเดี๋ยวสิก่อนสักทีเล็ดเดี๋ยวเอ็มทีโฟสิก่อนเลยกันเลยเฮ้ยทุ่งกุ้งในดงเนี่ยเพราะว่าเอามาซานาซิโกที่อังบาดายาทุ่งเด็ดได้แล้วไม่ได้หมดนะซาบันตาซาบันตาสิโยโย่เฮ้ยสิก่อนซาบันตาเนี่ยแหละตาลาเชฟป้าอยู่ตาลากากันนั่นเนี่ยอ่ะไอ้เนี่ยมาปันนั่งเฮ้ยตาอีโกรันจีแล้วมันเป็นไงอ่ะไอโก้นำมีปันเอาสำหรับปฏิลงเลยแน่แล้วก็ทันโลดแน่แน่แน่เนาะสำหรับมาการแน่แน่มาการแน่แน่มาการที่เปียยาโดนมอนแน่ไอสำเป็นสำหรับมาจีแน่เด้เด้เด้ดักคนเสียนะว่าเออเจ็ดมาการแน่แน่แล้วคุณก็เลยรอแล้วก็กระทันโลดแน่แน่ว่าโก้นำดังปาเต้เนี่ยปาเต้เนี่ยกระทันโง่กระเด้งแล้วกระทันโลดแน่แน่ว่าไหลไหลอ่ะได้มาใช้เลยตัวฉันจ่ายเงินแน่อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าได้ถูกการด้วยได้ไปก็อยู่เบาในน้ำรังว่าว่านายอยู่บ้านนางไงฮะมาเลยเล่นแล้วอ่ะบรรยายไปสั่งเมนูละเห็นว่าคำนี้ว่าเราเดี๋ยวเป็นนี้ละมานะBanyak lampu tu ya, banyak perabana lah, boleh minyak tanah lah, kalau sebanyak ikut lampu lah. Yuk, yuk lah, lah, pulang awak lah, yuk lah. Yuk, pulang lah, lah. Dia yuk, dia bawa sandung, tak mungkin dah, lah, mak panah rasuk. Nih, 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 n